Kerja juga ni, Apple besar ada, Apple kecil ada. Kita pun Apple juga urgent. Tak tahu nak tengok honestly. Tiga duduk Apple sini. Rashika, Shika, hantar 10 bintang. Terima kasih banyak tu. Eh, moga murah rezeki kat Shika tu. Ada Abang Saing ni. Abang Mak Saing ada depan ada tu ni. Ada ikan nak kena buka? Tak ada. Boge. Boge. Abang Mak Saing ada atas darat tu. Ni kita tengok buka ni. Nak bawa lagi atas tu? Tak ada duit. Alahi matang. Oh, duduk nunggu. Tak ni nebo lagi ni. Boleh sepak eh. Dia duduk nunggu. Tu nebo kan? Ya, ya. Deralah nak wei 3000 bintang ni. Sabar-sabar eh. Ha, sabar-sabar. Abang celup ganu tu sabar-sabar. Ha. Ni dah siap ikat ni jagalah lagi. Standby bintang je dulu deh. Ha, standby bintang je dulu. Gaduh man. Ha, ha, tipu kita ke bodoh gaduh man ni. Yo. Ha. Ha, bereh dah. Okey. Bereh dah tu. Ha, jaga standby bintang tu. Sepak upang kita tahu jadi yang tu lah. Tapi dia mampu sobat dah ke sepak Abang Ferus tu. Ke sepak ni molek nak buat upang tahu. Tapi dia mampu lah. Dia manja sikit. Dia tak macam ikan lain lah. Macam anak ikan puyuh ke anak talapia dia tu. Dia gagah sikit. Sepak ni cepat mampu. Kalau nak buat tahu ikan ruang tu boleh lah. Dah. Fatih tak ada ke situ pun. Ada, ada. Abang Mak Pezal tadi. Kita baru tunjuk tadi. Dalam tu. Orang dapat dah. Deh. Ha, nanti jajah kalau kita pergi jalan situ. Kita jajah mula. Kita nak tunggu sifu nak jala. Sifu najis tu. Ada lagi? Ada lagi. Oh, ada lagi. Ser lagi. Letak. Oh. Tak siap lagi sahabat. Ingat siap dah ni? Tak siap lagi. Ada lagi ser lagi. Oh, Rashika Cika hantar lagi 11 bintang. Masih banyak tu Abang Ming apa. Azhar Street is wadi, jangan main rembah. Jala tu. Eh, bukan rembah saja tu deh. Rembah nak tengok mana putus. Nak ikat balik. Bukan rembah saja tu. Standby belaka deh, bintang banyak sikit seorang. Cik Pating. Cik Pating nak naik jagi tu. Tak besar tak apa sobat deh, janji ada. Tak besar tak apa janji ada. Standby bintang belaka deh. Cik Pating nak naik lagi. Ah, siap dah tu. Nampak dah. Oh, jom. Tengok orang seberang. Orang sebelah dah tebor dah. Situ dah siap lagi. Ah, bahaikan pulak dah. Bahan kakor pula dah seberang tu. Ambil sikit bahagian joki. Beres sahabat. Terima kasih banyak tu. Eh, moga murah rezeki tu. Abang celup ganu. No, seberang bahan kakor sahabat. Lakak tu. Kakor main mana dalam ni? Oh, bahan kakor pula dah. Haa, siapa-siapa nak boleh halu lah dah. Haa, siapa-siapa orang rasa nak kakor tu. Boleh halu-halu lah. Dua ekor dah sahabat ada dah. Haa, tu dah rajuk depan dia sekor. Bang lu oh atas seko gitu. Kita nak pergi kan nak tengok seafood jala tu. Tak apa jaga kita pergi tengok. Celup ganu semoga murah rezeki amin. Dak. Oh, semoga murah rezeki. Apa celup ganu kat Rashika tu. Dak. Mana bagi star tu? Eh, saya sobat mana bagi star tu. Tak apalah hok tak bagi star pun hok mana ada dalam ni. Stay dari tadi tu. Dak. Semoga banyak umur murah rezeki belaka. Eleh tu. Set-set itulah ke. Tebak ke tengah. Air laju sobat tengah tu. Dek. Bukan tak mahu tempoh tengah air laju.
Ikan koi celup ganu terlepas tu hanyut lagi ke mamang. Jauh dari ke mamang pas sini. Oh, dua ekor seberang. Cik pating. Oh, tak ada. Tak ada lah, Pak. Tak jadi. Tak kena lagi. Tak kena resepi lagi orang buat, eh? Tak apa, tak apa. Tak kena, tak apa. Tempat mana tu? Depan MACD Sungai Isak ni. Shida-shida tu, eh? Ha, depan MACD Sungai Isak. Tali air Batu Lima. Boleh kaki. Oh, ya dah. Cak puan. Bismillah. Ah, tu dia. Ah, ni ada ni sebab kalau ada Cik Patin, Cik Koi ni. Koi ni besar-besar sikit. Oh, hanyu. Laju air. Air laju sebab. Koi kering. Boom. Oh, atas tebal tu. Abang mi kena 3 kali tebok ya, lebih pada 3 kali bogel lah. Hai, dah mula-mula dia capak dah sobat ni. Oh. Tebok yang pertama tu bahang dah 2 ekor. Talapia. Eh. Ha. Oh. Yang kedua bogel. Yang kedua bogel deh. Ha. Rasika-sika. Oh, 15 lagi star tu. Oh, panjang umur-umur rezeki lah. Eh. Oh, kita wakil abang mi. Oh, sikit kat Rashika tu. Tak. Tanda nak bogey tu. Hai, dah. Oh, ada tu. Oh, besar berat molek. Oh. Berat nanang. Ada tak? Ikan batu lah, Pak. Boleh ikan batu. Ikan goni boleh. Ha. Tadi lah ekor boleh jadi. Pakej dengan talapia dua ekor. Ni boleh pula tu. Ikan batu, ikan batu. Buat asam pedas sedap kot orang kata. Sesek demon nak kabar mari ya. Eh, kita pergi atau. Tak apa nak buat. Buat asam pedas ke. Bula poyok jadi kot orang apa. Kesepak ada kot bak leh. Sepak ronggeng. Sepak kedoh ada sini apa ni? Lampu. Ya tak? Sepak kedoh buat kasang tak? Ni sepak ni kecil kan leh. Sepak kedoh dia besar-besar sikit. Oh, besar kot bak. Oh. Tanda-tanda 3 kilo tu. Oh, lebih tau. Oh, ni penuh sekuali. Jilat batu ikut kuah. Yalah tau. Oh, yalah. Jilat batu ikut kuah. Yalah, hot tu lah boleh. Eh. Besar bapak batu. Gila. Habis dah ikan. Oh, tu lah. Ada ni tau. Tak kena ke dia? Ada. Tak kena tempat dia duduk tau, Pak. Eh. Ha, kalau kena tempat dia duduk, boleh tengok ah, Cik Pating ke, Cik Koi ke. Eh. Halo. Ye. Hai. Hai. Mana sini ya ni? Ke pak mana? Oh, jeng. Ah, sudah. Di atas ni pula. Ah, guna atas. Ada apa? Ke mana? Ke mana? Baru atas jumpa. Hai. Pasir Chang. Jangan cik sibuk ke ni nak bawa barang banyak. Ejah mula tu. Banyak barang nak bawa tu. Tak boleh nak pegang gitu. Ejah mula video call mula deh. Kita banyak barang nak penggatang ah. Okay, ha, mula. Maaf banyak tu cik. Bereh. Ai boleh ke? Boleh dah sikit. Jak deh belaka deh. Beng. Rasika nak batu tu kat tempat dia rebuh ambil air buat minum. Boleh. Kita simpan deh, kita simpan beres tu. Nanti kabar mana kita puh kat rumah. Bagi alamat kita pun kat rumah dah. Mama Hafizi kali kalah tu lah. Tengok.
Kali saya demo tak lari dia tadi. 152 orang ni. Still molek apa. Yep. Bah saya itu. Tak leh, babak leh. Kita nak main atas ni pula. Ada main bawah tu. Bawah tu lekat tu. Kita teramai sini. Tapi sini air laju sikit lah ni. Air laju. Jangan marah eh. Kat Rashika gura-gura je. Yep. Kita main-main je. Ni lah sobat deh. Mana kokok ada nak tengok ikan. Mana nak tengok ikan. Oh, ni. Oh, tengok dah dia tu. Oh, ni lah. Hak sifu kita jala dia ni. Oh, ni keli air masing sekor sobat deh. Oh, ni ikan siapa-siapa nak kena. Ni keli air masing. Oh, tu ikan talapia. Oh, kalau set-set diamond nak kena deh. Keli air masing. Jarang-jarang orang dapat ikan keli ni. Maya duduk dalam air masing eh, Bob. Mana sikit.